kopi. Cuma persoalan sekarang di kalangan rakyat di bawah ialah harganya yang melambung tinggi. Apakah itu versi kerajaan ataupun langkah diambil oleh kementerian untuk mengatasi masalah kenaikan harga yang mendadak. Dulu RM29, hari ini sehingga RM42 10 kilogram. Yang kedua, apa pandangan Yang Berhormat? Nama kementerian Yang Berhormat ialah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Oleh kerana masalah makanan tak terjamin hari ini, kita tukar kementerian. Kementerian Pertanian dan tak terjamin makanan. Apa pandangan? Terima kasih. Berhormat, sikit. Itu pandangan Ulu Terengganu lah. Nama kementerian. Beras ni kekal dengan 20 ni tak masuk tadi kita bercakap. Datang mencelah tak kena. Jangan koyak, Berhormat. RM26 harga tempatan tak naik. Yang naik tu harga import. Yang pergi beli hak import tu kenapa? Tak ada tempatan. Dia makan beras import, Berhormat. Tak ada tempatan. Sebab tu rakyat kena beli yang import. Kamu Yang Berhormat makan beras import, kamu kata mahal. Sebab tu kita kata intervensi daripada farma dan peladang. Macam kita buat ayam dulu. Tak dengar. Datang mencelah begini. Ini balik cerita pada orang kampung. Jangan marah, saya tanya. Bukan marah. Saya tanya. Saya biasa jadi pembangkang. Tengok Umat. Macam arau. Dia tanya lembut, dia elok. Ya, Yang Berhormat. Tak. Yang Berhormat ni layak jadi menteri dalam negeri. Garamnya tu lah kita nak. Menteri ni bagi kat Pudin. Ya, Yang Berhormat. Tapi pasal beras ni, Yang Berhormat, sudah jadi cakapan negara. Setuju. Walaupun beras import, beras tempatan tu di, harganya tetap. Tapi tak ada. Dah kita intervensi tadi. Baru beberapa minggu. Yang Umat cuma tak payah jawab ini. Yang Umat kata kami tindakan ada. Cukup. Okay. Ada pama, ada peladang. Kita buat dulu ayam so, dengan bila telur. Saya cakap, dan sekarang tengok saya tahu. Sekarang dah selesai. Ya. Begitu juga yang lain.